Good morning guys. Okay, actually hari tu saya ada ceritakan tentang rumah saya reveal tentang rumah saya. Tapi dalam video ni lain sikit. Dalam video ni saya nak ceritakan tentang kehidupan saya, life saya dekat sini, and paling penting Kenapa saya pilih rumah dekat sini kan? Mana tahu korang boleh jadi jiran saya kan? Sebab dekat sini salah satunya reason saya pilih rumah-rumah kat sini adalah dia punya konsep rumah dia guys. Korang tengok design dia. Cantik kan? Design rumah-rumah kat sini dia macam konsep ala-ala klasik Eropah lah kan. Eco Spring. Nama pun Spring kan. Ala-ala macam design rumah dekat Fraser Hill pun ada juga kan. Memang cantik. And kawasan ni boleh dikatakan sebesar lebih kurang 23 ekar kawasan Eco Spring ni. Dia surround dengan dia punya hijau-hijau garden, siap ada tasik lagi. Memang sangat-sangat nice, cantik. Tiap-tiap rumah dia macam mini semi-D tau. Ada 10 kaki kat tepi, boleh lepak-lepak. Tapi yang the best thing is dekat rumah ni adalah dia punya location. Strategiknya location dekat sini adalah kalau korang kerja Singapore, 15 minit aja daripada sini korang boleh keluar ke Singapore. Kalau orang yang selalu kerja turun naik KL macam saya, exit ke KL dekat aja, EDL tu kan. Dan kalau korang nak pergi ke Pasir Gudang pun, exit highway Pasir Gudang sangat-sangat dekat guys. Banyak yang saya nak ceritakan dan segalanya tentang kediaman saya, kehidupan saya dekat Eco Spring ni. Dalam video ni guys, let's go! Okay, test 1, test audio 1, 2, 3, 1, 2, 3, percubaan mic. Asal gear aku macam ni. Okey, korang tengok kru saya kat depan dia dengan tayar pancitnya. Udah macam badut. Ini adalah salah satu aktiviti rutin petang-petang saya dekat sini. Bicycle, cycling. Okey, sebelah sini ada tasik. Tasik ni sangat-sangat luas sangat-sangat besar. Kalau bulan puasa saya suka buka puasa dekat sini dekat JT ni Dia ada 2 JT, sebelah sini dan sebelah sana. Korang tengok rumah dia, konsep rumah dia ni macam klasik Eropah klasik kan. Konsep design rumah dekat sini dia macam ala-ala Fraser Hill punya design rumah lah kan. Dia punya design dia lain sikit daripada rumah teres yang lain. Sebab tiap-tiap rumah tu dia ada bagi 10 kaki taman sendiri dekat tepi tu. So korang ada ruang lega sikit lah, boleh lepak-lepak kan, minum kopi malam-malam. Konsep dia ala-ala macam mini semi-D lah kan. Tiap-tiap rumah dia macam tu. So dia macam tak ada rumah tengah lah. Lepas tu dekat belakang rumah ni dia ada macam 20 kaki backland garden so nampak cantik lah. Ni belakang rumah saya. Kereta tak boleh lalu sini, so dia jadi bersih lah kan kat belakang ni. Nampak kemas lah, cantik. Nampak macam garden. Okay, first kali ini adalah tempat yang paling saya suka sekali dekat sini. Tempat ni nama dia Central Garden. Dekat sini ni macam jogging track lah, tapi saya suka naik basikal dekat sini. Waktu petang-petang lagi meriah banyak budak-budak main dekat playground sini. Kat sana ada basketball punya court. Dah tak payah nak pergi keluar, tak payah pergi tempat lain, pergi sini je. And dekat sini dia punya gazebo guys. Ni favourite saya, korang tengok. Ini kalau buat tempat wedding photoshoot memang cantik ni. Memang cantik. Okey, kita try lalu dalam dia. Boleh lalu sini tau. Cantik. Okay guys, sekarang saya dekat depan rumah saya korang tengok ni. Orang JB tahu tempat ni dekat mana Orang JB tahu tempat ni dekat mana. Keluar-keluar rumah saya terus jumpa tempat ni Boleh katakan diorang panggil wood fire lah kan. Wood fire spring lab. It's nice lah. It's nice kalau korang boleh bawa family korang datang sini makan-makan kan. Korang tengok dia punya tembal dia guys. Ini namanya apa tadi? Double patty beef. Okey, bismillah. Suasana waktu malam kat sini memang cantik gila guys. Cantik gila kalau korang nak bawa pergi candlelight dinner, korang punya girlfriend, korang punya wife kan.
Memang it's nice dekat kawasan ni. But the best thing, orang JB suka datang sini sebab dia nak ambil gambar. Sebab dekat sini dia macam banyak warna-warna pelik-pelik kan. Colourful, very colourful. Dia orang gelar sini macam IG spot lah kan, IG spot. Tapi ada satu lagi tempat yang lagi best kat kawasan sini juga, dekat depan tu, Eco Palladium. Eco Palladium. Korang tengok ni. Cantik dekat sini. And tempat ni memang popular dekat JB. And korang tengok tu, depan tu. Itu adalah tim kita guys. Apa dia orang tengah buat ni? Ini adalah Sri. Korang kenal kan? Sri, Amir and drone flyer. Zaidi. Dia tengah operate drone lah. And seorang lagi belakang kamera ni. Belakang kamera ni siapa? Rahsia. Tapi ada satu orang lagi yang tak datang malam ni, iaitu kita punya production manager. Dia tertinggal kat rumah. Tapi besok dia akan join kita. Tapi kau perasan tak, kita dah lama duduk sini bro. Aku tak pernah sampai sini. Kau pernah sampai sini? Aku pun tak pernah sampai sini. Tak pernah naik sini waktu malam. Aku tak tahu dekat sini ada tempat macam ini bro. Atas bukit. It's nice kalau dapat bawa borak pasal kereta kan. Alright, sekarang kita kat dia punya clubhouse ini adalah satu facilities yang korang wajib gunakan lah kan. Sebab dekat sini dia ada gym. Korang tengok dah ada treadmill. Macam-macam lah, bicycle. Sekarang memang tak ramai orang. Sekarang waktu tengah hari, orang tengah tidur lagi. Tapi facilities ni hanya boleh digunakan untuk resident Eco Spring sajalah. Tapi the best thing is, kebanyakan yang masuk kat sini adalah dia nak pergi swimming pool guys. Sini ada satu swimming pool, lepas tu ada swimming pool kanak-kanak. Lepas tu dia ada macam jacuzzi tau. Dia ada macam swimming pool yang ada bumbung kan. So kalau nak mandi tengah-tengah hari panas macam ni, korang boleh mandi yang dekat bawah bumbung tu. Itu best. Cantik lah, suasana dia memang cantik, korang tengok. Tak payah nak pergi vacation hotel jauh-jauh kan. Memang sangat-sangat cantik. Dah macam hotel punya pool lah. Actually dekat sini ada sauna guys. Nanti kita pergi. Tunjuk ada sauna And locker, korang boleh gunakan locker ni lah kalau korang nak main gym ke kan, nak main badminton ke, nak pergi sauna, boleh gunakan locker ni. Dan ni, kaki-kaki badminton memang suka guys. Korang tengok dia ada court badminton besar, memang saiz yang besar court badminton. Saya bukan kaki badminton, tapi kalau korang jenis yang main badminton korang sukalah. Ada sauna ada sauna. Okey, kita nak tengok sauna dia. Actually ni dia punya changing room. Okay, korang boleh gunakan changing room ni nak tukar baju kalau lepas korang mandi kat swimming pool. Dan ini dia punya sauna dia. Okay, kita try masuk macam mana nak tekan dia. Macam tu. So dah tak payah pergi kat luar lah. Korang boleh bersauna kat sini. Nak berjacuzzi pun boleh, nak bergym pun boleh. Ni dah boleh kurus ni. Tapi dekat depan clubhouse ni tadi, ada satu lagi taman, ada lagi satu garden. Yang ini adalah nama dia Urban Park. Tapi yang bestnya, dekat sini public. Siapa-siapa boleh datang, korang pun boleh datang. Korang tengok, meriah kan? Biasa petang-petang macam ni memang ramai orang datang lah kan. And kat sini pun dia ada juga gelanggang basketball. Tapi yang best sekali, ada gelanggang futsal kat sini guys. Futsal ada kat sini. And jogging track kat sini memang besar. Ramailah yang jogging petang-petang kan, especially hujung minggu. So pada yang masih bujang, mungkin korang boleh jalan-jalan, cuci mata petang-petang kat sini kan. Korang tengok fasa baru fasa baru. Tu untuk korang kan. Mana tahu korang nak jadi jiran saya kat sini kan. Sebab saya suka sangat dengan facilities yang ada dekat surround sini Kalau especially korang yang suka shopping, kalau wife korang suka shopping kan, this is the place sebab dekat sini dekat gila dengan Aeon Dato' On. Lepas tu dekat juga dengan tebing. Tebing tu orang JB suka datang sini untuk lepak-lepak malam-malam kan, makan-makan kan. And dekat juga dengan IKEA Terbrau guys. Dekat gila, lebih kurang 10 minit. Mana tahu korang nak dekor rumah, nak cari barang-barang rumah kan. And dekat juga dengan Lotus, nak beli barang-barang pasar. Dekat dengan Aeon Terbrau, Topen, IKEA Mall. Tapi satu yang saya suka sangat dekat kawasan sini adalah senang nak cari makanan yang simple. Kan, malah nak masak McD
dekat gila. 1 minit je daripada sini untuk ke McD. Dan satu lagi tempat adalah dekat gila dengan Starbucks Austin tu. Itu adalah satu tempat pot saya zaman dulu sebelum saya jadi YouTuber. Kalau nak lari daripada office, nak cari idea kan, tak nak duduk office kan, lepak situ duduk diam-diam cari idea, dan hasil daripada saya lepak dekat Starbucks Austin tu, itulah terjadinya saya hari ini menjadi seorang YouTuber, guys. And satu lagi benda yang korang tengok bila korang nak beli rumah adalah ini, guys, masjid. Luckily dekat sini ada satu masjid yang besar, iaitu Masjid Sultan Iskandar. And actually saya baru je tahu Masjid Sultan Iskandar ni adalah masjid pertama sekali dekat Malaysia ni yang diisytiharkan sebagai masjid perlancongan. Masjid ni besar lah, memang cantik, meriah lah kalau ada sambutan Maulidur Rasul ke, awal Muharram ke, tiap-tiap malam Jumaat kan, memang meriah. And jarak daripada rumah saya ke masjid ni hanya lebih kurang dalam 5 minit saja, guys, sampai. So, dah masuk waktu solat. Jom. Okey, ni dia punya main entrance dia. Korang tengok, cantik kan? Dia macam ala-ala jambatan Pulau Pinang. Nak masuk dekat sini, dia ada double layer security. Ni security yang pertama. Seluruh kawasan sini berpagar dan surrounded by CCTV. Everywhere is CCTV. Kita tak tahu kat mana. Sangat-sangat privacy, safety. Dia punya security dia akan buat rondaan 24 jam. And macam mana kalau ada tetamu korang nak datang kan, mana tahu mak korang nak datang, senang je. Dia kena gunakan apps. Korang masukkan detail korang punya tetamu, nombor plate, everything, and then dia akan keluar barcode. So barcode tu korang send kepada tetamu korang dan dia akan tunjuk dekat security dan diorang akan scan, boleh masuk. So every keluar masuk korang punya tetamu, korang dapat detect. Sama ada tetamu tu dah sampai ke belum sampai kan. Memang korang dapat tahu. Ni guard house yang kedua dia. Korang tengok. Dia scan by RFID. Korang dekat aja kereta, dia akan scan RFID dekat korang punya kereta. Dan yes. Tapi satu lagi sebab kenapa saya pilih rumah dekat kawasan sini, sebab sini dekat dengan hospital. Dekat sini ada 2 hospital yang korang boleh pergi dengan jarak dia dalam masa 10 minit saja. Yang pertama adalah Hospital Sultan Ismail, area Tebrau sana. And satu lagi adalah Hospital KPJ Dato' On. Dua-dua hospital ni korang boleh pergi dalam jarak masa lebih kurang dalam 10 minit saja. And satu lagi, kalau korang risaukan sekolah, tak ada masalah. Sini dekat je dengan sekolah. Ada sekolah kebangsaan, sekolah agama pun dekat aja ke kawasan sini. Kebanyakannya biasa perumahan-perumahan yang dia nak ada township besar sendiri macam gini, dia kena jauh, dia kena keluar daripada bandar tau. Semenyih ke, Setia Alam Puncak Alam ke kan, Kota Iskandar ke, Pasir Gudang. Korang kena korbankan korang punya facilities tu semua sebab korang nak dapatkan rumah yang ada township sendiri macam ni. So saya rasa Eco Spring ni adalah antara few sahaja perumahan yang ada township yang besar macam ni, tapi kedudukan dia betul-betul dekat dalam bandar, guys. Ya, itu dia guys. Rutin harian saya kalau saya berada dekat Johor ni. Sangat-sangat privacy, sangat-sangat mengujakan walaupun saya dah duduk sini lebih kurang hampir 1 tahun. Tapi apa yang saya feel everyday, sangat-sangat excited. And saya ada satu berita gembira untuk korang. Sebab kempen Hartanah Bumi 3.0 baru saja dilancarkan. Yang mana korang pembeli-pembeli lot Bumi Putra ni bakal dapat enjoy 15% diskaun, 15% diskaun daripada harga rumah. Tapi ada lagi, on top of that, korang bakal dapat free cost stamp duty, lepas tu free SPA dan satu lagi free MOT. Bayangkan dah dapat 15%, dapat lagi semua benda-benda tu kan. So jangan lepaskan peluang ni guys. Jangan lepaskan peluang ni guys, dan saya tunggu korang untuk jadi jiran saya dekat sini guys. Dan if video ni bermanfaat untuk korang, saya Nas Abdullah, saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat bantu saya dengan 2 perkara guys. Beli rumah dekat sini dan jadi jiran saya guys. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah, salam strategi. Inilah kediaman saya di Eco Spring. I'm so excited. Fight and conquer!